Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pagi ini, dikejutkan lagi dengan satu senarai kabinet di bawah pemerintahan Datuk Seri Anwar Ibrahim selaku PM10 yang dijangka akan dibentangkan pada selewat-lewatnya hari Selasa ini. Dan berlaku telah pun tular beberapa senarai calon barisan kabinet menteri yang dikatakan akan dilantik oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim selaku Perdana Menteri ke-10. Dan saya telah pun mendapat gambar infografik berkenaan dengan menteri-menteri yang bakal dilantik, terdiri daripada komposisi pelbagai parti iaitu BN, GPS, GRS, Warisan Bebas dan Pakatan Harapan itu sendiri. Dan sebelum ini, Datuk Seri Anwar Ibrahim telah pun mengumumkan ataupun membuat kenyataan media bahawa beliau telah pun mendapat sokongan sekitar 148 ahli parlimen dan dikirakan mendapat 2/3 majoriti daripada Dewan Rakyat. Dan hari ini kita akan tengok menteri-menteri yang dikatakan bakal dilantik. Saya ingin mengulangi bahawa infografi ataupun gambar senarai kabinet Menteri Malaysia 2023 ini merupakan sumber hanya kabar angin saja dan belum tentu sahih. Dan perkara ini akan disahkan lagi dengan pengumuman daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim sendiri ketika membuat pelantikan Menteri Kabinet. Kita akan tengok kepada bahagian timbalan Perdana Menteri. Seperti yang Datuk Seri Anwar Ibrahim telah nyatakan bahawa beliau akan melantik 2 orang TPM, satu daripada Barisan Nasional dan yang kedua daripada Blok Borneo, Sabah ataupun Sarawak. Untuk timbalan Perdana Menteri 1, dikatakan beliau akan melantik YB Datuk Seri Utama Haji Muhammad Hassan iaitu selaku timbalan Presiden UMNO, dan juga timbalan Perdana Menteri yang kedua, Datuk Seri Panglima Muhammad Syafiq Abdal daripada Parti Warisan. Itu kemungkinan antara rumours yang kita dapat. Seterusnya pergi ke bahagian Menteri. Menteri Kewangan Johari Abdul Ghani merupakan Ahli Parlimen Barisan Nasional. Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri Muhammad Rafizi Ramli yang sebelum ini dipisandang oleh Datuk Seri Azmin Ali daripada Parti Bersatu. Menteri Pengangkutan, yang ni banyak mendapat feedback daripada orang awam sendiri yang mereka mahukan YB daripada DAP iaitu Anthony Lok yang sebelum ini telah pun memegang jawatan Menteri Pengangkutan. Dia katakan YB Anthony Lok telah pun menjalankan tugas beliau begitu baik menjaga pengangkutan, bahagian pengangkutan terutama seperti bas, kenderaan awam dan sebagainya. Seterusnya, Menteri Luar Negeri Chang Li Qiang yang merupakan Ahli Parlimen PKR yang sebelum ini jawatan tersebut telah disandang oleh YB Saifuddin Abdullah. Menteri Dalam Negeri Saifuddin Nasution Ismail yang sebelum ini telah pun disandang oleh Ahli Parlimen Larut iaitu Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Menteri Pertanian dan Industri Makanan Haji Muhammad Sabu, ya, YB Muhammad Sabu, Abang Mat, telah pun bertukar daripada Menteri Pertahanan sebelum ini. Beliau dilantik di zaman pemerintahan Tun Dr. Mahathir Mohamad dan kini beliau dilantik di bahagian, saya fikir itu kemungkinan satu tempat ataupun kementerian yang disifatkan agak sesuai dengan YB Mat Sabu. Dan sudah tentu beliau merupakan seorang yang terlibat, yang minat dalam bidang masakan. Dan sudah tentu saya fikir beliau mampu handle ataupun menguruskan kementerian ini sekiranya benar-benar beliau dilantik. Menteri Komunikasi dan Multimedia Dr. Samsul Anwar Nasarah daripada Barisan Nasional, Ahli Parlimen Lenggong. Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi Yeo Bee Yin daripada Ahli Parlimen DAP. Dan sebelum ni, untuk Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi telah pun dipecahkan kepada dua di zaman Ismail Sabri Yaakob menjadi Perdana Menteri dan kini disatukan semula. Ini saya ulangi sekali lagi bahawa
senarai Menteri Kabinet Malaysia yang saya share ini hanyalah kabar angin saja, bukan muktamad dan belum diputuskan oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Menteri Pertahanan Khalid Dondin telah ditukarkan sebelum ini, dipegang oleh YB Mat Sabu dan juga Datuk Seri Syamuddin, dan kali ini dipegang oleh Khalid Nordin. Menteri Pelancongan Chow Kon Yeow yang sebelum ini merupakan Ketua Menteri Pulau Pinang dan diberi tugas sebagai Menteri Pelancongan. Menteri Pembangunan Luar Bandar Abdul Rahmat Muhammad. Menteri Kesihatan Dr. Zul bin Ahmad yang ni merupakan Ahli Parlimen Pakatan Harapan, yang sebelum ini dikatakan beliau telah pun menjalankan tugas selaku Menteri Kesihatan begitu baik dan juga dilantik semula. Menteri Wilayah Persekutuan Teresa Kok, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Undang-Undang Datuk Seri Azalina binti Osman Said. Saya begitu tertarik dengan Datuk Azalina Osman Said, beliau merupakan lulusan undang-undang dan begitu arif so berkenaan dengan undang-undang, jadi saya kirakan sesuai beliau berada di Kementerian Undang-Undang di Jabatan Perdana Menteri. Menteri Pembangunan Wanita Hana Yeo, Menteri Perusahaan Peladangan dan Komoditi YB Adli Zahari yang telah pun memenangi kerusi Parlimen Al-Gajah. Dan saya fikir sebenarnya untuk track record YB Adli Zahari memegang jawatan selaku CM Ketua Menteri Melaka ketika zaman Pakatan Harapan, beliau telah pun menjalankan sebenarnya tugas beliau dengan begitu baik dengan beberapa inisiatif-inisiatif yang beliau telah tonjolkan ketika pemerintahan beliau selaku Ketua Menteri Melaka. Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Gobin Singh, Menteri Kerja Raya M. Kula Segaran. Sebelum ini beliau merupakan Menteri Sumber Manusia di zaman Pakatan Harapan. Menteri Sumber Manusia M. Saravanan, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna Chong Chiang Jin, yang merupakan menteri untuk bahagian ini, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, sangat krusial sebenarnya bagi saya disebabkan dengan peningkatan kos sara hidup yang dihadapi oleh rakyat Malaysia, dan sudah tentu rakyat inginkan satu pembaharuan, satu idea yang bernas dan praktikal, realistik untuk ditonjolkan oleh menteri yang dilantik di bahagian Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna berkenaan dengan kos sara hidup rakyat. Adakah beliau mampu, sekiranya benar-benar beliau dilantik menjadi Menteri KPDN HGP? Menteri Perpaduan Negara, saya fikir ini sudah tentu tak begitu crucial, Dr. Wan Azizah binti Wan Ismail. Menteri Pilihan dan Sukan YB Syed Saddiq bin Syed Abdul Rahman. Menteri Pendidikan Noraini binti Ahmad, sebelum ini Menteri Pendidikan dipecahkan kepada dua, Menteri KPT dan juga Menteri Pendidikan YB Razif Jidin, dan Menteri Menteri Pengajian Tinggi, dan disatukan semula menjadi satu menteri. Menteri Tenaga Alam Sekitar Wee Ka Siong yang sebelum ini merupakan bekas menteri bagi Kementerian Pengangkutan. Dan ada dalam senarai list ini ada satu menteri yang tidak dinyatakan, iaitu Menteri Agama. Dan saya fikir sebenarnya berdasarkan untuk list yang saya dapat ataupun senarai itulah, senarai Kabinet Menteri Kabinet Malaysia 2023 ini, dilihat begitu seimbang antara komposisi Barisan Nasional, Pakatan Harapan dan juga parti-parti yang lain. Saya fikir ada beberapa menteri yang begitu crucial untuk kita lihat, iaitu Menteri Kewangan, Menteri KPDN HGP, Timbalan Perdana Menteri, Menteri Kesihatan dengan isu COVID ataupun isu kesihatan umumnya, dan juga Menteri Pertahanan sama ada mereka mampu mengkalas tugas itu dengan baik. Setakat itu saja perkongsian saya pada kali ini. Semoga video kali ini memberi manfaat. Jangan lupa like, subscribe dan share untuk update seterusnya. Bye-bye. Assalamualaikum.